korang ingat buat puasa 168 skip breakfast je boleh kurus? Semua silap. Ramai sanggup tahan lapar sampai petang baru makan. Tapi ni langsung tak jalan. Kajian besar sahkan makin lambat first meal, berat korang makin naik. Pakar tegaskan cara betul. Makan breakfast awal, dinner awal. Kumpul puasa lebih 12 jam tu dari tengah malam sampai subuh. Sebab pagi ialah waktu golden metabolisme badan. Sensitiviti insulin tengah paling tinggi. Bila makan kumpul belah pagi, kalori bakar lagi laju. Kalau anjak first meal ke petang masa badan nak rehat, beban metabolisme jadi makin teruk. Nak kurus berkesan, jangan silap timing puasa lagi. Sebab